Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Di mentahang ni, you ini guest my juni. Di ini ide i Imanda. I para jong i Marcus. Di Marcus mentakas ni lai wane lamang i para hang ni. Ini gede si para try amur kini di. Ini be ini di bakha jong ake. Di hakan ika video i Imanda enjoy lang bat ni. Di hakan ika video mentang in bam ya uni u 3x. Buldak leh, buldak, buldak 3x. Plus, ngidan rukini ki mumu, mumu mar san-san teli. Nang ta ngin hapan teak sedau new sauce rudi jong buldak sauce. Ngin hap a extra syuk hang tu. Dan mar Marcus tu syuk job bet yang, fishing yang ke video ba syuk job bet Marcus. Kita kasih tinggi nam Aili rini, bakat terang maha bendam sat bani Marcus. Dan nam Marcus, kita sini lah wanilam ni, temangat dia tu, perlak syuk dua ilang. Mga job mga mata kasi mo at yung mga ina-ash yung extra sauce hang ni hadrang but mix ya umumo tig nidan do kiniki umso pinang sa fridge tig lada kibadi ya kanik umso means kila out tig kandan do kanika timer hang ni nin buah do shiteng kenta nila nila na man siya po shiteng kenta day tadala tam shiteng kenta tila laban di hindi dampat tam day kata shiteng kenta kindi um tig kumala out. Tiba out ke dan ke punishment halas. Dan nampak? Dia mentang ini pas dalam syuk ke far, ingin anu ini sos. Dan tadaan! Ini mantah asya na. Ini sos besar lah ni mah. Ni! Okay, biar Marcus. Marcus entah si dampak bandram na. Dampak bandram na. Ini te, kong kata lah. Yeah, like accept challenge ya. Yeah, kita klaim pun selam sih kepuar, ni ni sedang not. Kita mahu main haban set not. Three, two, one, go. Kita mentaan set not ikan kita mah. Oh, dah ada bang nak set time mana mentaan? Dah ada bang kan ya? Set dah pot 30 minutes ni awak mentaam. Tadi mentaan tekan emlong lah. Tekan pot 30 minutes dah ada bang mah. Dia mentang ini sedang nak mix kini ya baru kau dah dia. Kau pergi sos. Ayat das. Ingat pergi sos ni. Kau nak pergi. Das juga terjai mam das ni. Das ni jemnya tak kabuk loy bam. Nama bam. Tang siom kabuk loy bam. Tiap malam kau pedat pedat. Belum lah. Ibu nak sah bah. Ni lama dia nak. Ready? Klep ha, kos klep ha, masyarakat dengan kos klep ha. Manda klep ha, mandaru. Ni semasak ha, ni si bete, kasi siang te. Kenalin kong, ngelam bida kating bit. Boom! Ready? Ready, manda ready? Eh, manda cheating bit, next bar eh. Masyarakat, no cheating, no cheating bit. No cheating. Marcus, I love you, Marcus. Would you 3x him? Mama dong. Gue ada problem di bank Marcus. Eh, badan mati. Saya binang. Manda. Kini anggut nama kiri kun garu am. Kiri kun garu am. Iklan yang lembam sat. Mengat telah yang. Nikus. Tadi tak sisip lang memang lah kesal. Fishman. Memang kes asat das ni. Dah. Tak nampak dah.
Marcus besar sih. Marcus. Iya lama. Sati sama. So sorry guys. Bubble dog, komen. Kata ini di barat tentu kerusi senam kan? Karena keras senam. Mie lahir. Nak kendor. Guys, clean lah. Kalau nggak mau selesai, nak kalau nggak mau selesai cleannya. Markus, nggak paham lah. Nggak terlalu lut. Ini lah, ada deh setelah bentar lelah kita tambah belum kempat belum makan. Bantah kendiat ya ini ya, bantah kendiat ya. Iya. Baju natam di tengah tambah. Yesus. Ini mana salah? Ambil pene. Us bangam. Bang harus amanda, bang dah amanda. Bang mesti swasta. Kena minat. Kena minat tak sampai. Amanda, amanda. Subang sekian, bang lubang. Ada bang mumu.
sampai jam 2 minit. Ada. 3 minit. 3 minit. Kita coba airan guys. Kayak bang kalung. Garut lagi kan bab saat am kada. Ini kada sini ni. Ini lah jan jam mut imba ni rut. Mau markus bang kan ada mumu. Oh nak kena. Asyuk mana benar? Alah. Ha? Lagi sini mesti. Zil. Kau tak yang sebab sampai. Ya lain aku ni nak peluk ni. Tambah apa lagi pun nak. Ani. Alah asyuk. Wani. Asyuk. Markus. Lajos sayang. Sya ini nama belajar. Habis sibin. Ngasih sini ada bing soy binam. Lokom noran di rendang mo. Aku kan apa yuri lah. Come on, Manda. Come on, Amanda. Bagus, kamu masuk. Syukus mama. Sherry is loving. Come on, kus. Markus dah. Dah dia berpelik pada kamu depan tu. Dia kamu depan lah. Lalu ni lalu lah. Naik. Kerut dah naik. Tak kebang ke fak lah. Ni. Bang ni berdak ni suara banyak terlihat ni. Manda layang. Manda, ini. Hari guys, jauh parah yang man. Markus, dadam sengat je. Ini apa sengat? Tanya hak mah. Nak kemana tu? Kau video am? Nilai challenge ngapet? Pasti. Jabat dia lah. Ah, jisim. Lepas dia ngatang tu sebuah. Nampak syuk bambam. Padahal. Penyakit.
Tambah gian lah ah. Bye. Kita bye. Sekian dulu pada kiwi video.